Assalamualaikum. Hi guys. Nama aku Aziz dari kelas Tesla 5 semester 4. Okay, hari ni aku nak cerita sikit pasal teori Dreykus, iaitu teori logical consequences atau akibat logical. Teori ni dia tekankan pada cikgu tu tak terlalu mengawal student dalam kelas. Maksudnya murid pun boleh buat pilihan masing-masing lepas dia dah lakukan kesalahan tu. Okay, dalam teori ni Dreykus dia tekankan tiga poin utama, iaitu yang pertama, student, pelajar, dia berkelakuan baik atau buruk adalah untuk dikenali ataupun diterima oleh kawan-kawan kelas dia. Lepas tu dia kata manusia ni dia ada keperluan asas, iaitu keperluan untuk diterima oleh rakan-rakan sekeliling dia. Lepas tu seterusnya, dia juga cakap untuk bentuk disiplin yang baik, hukuman tu tak diperlukan pun, ataupun hukuman tu tak elok untuk membentuk disiplin yang baik. Sebab bagi dia, dia kata disiplin ni akan hanya bagi kesan negatif pada pengembangan kelakuan budak. Jadi dia rasa macam semua jenis hukuman yang cikgu bagi kepada student tu tak patut, tak patut diberikan hukuman kepada student. Okay, sekarang kita balik pada teori tu sendiri. Dalam teori ni, Dreykus dia dah bagi tahu ada 4 step yang cikgu kena ikut untuk selesaikan masalah disiplin budak. Step yang pertama adalah cikgu kena kenal pasti punca masalah disiplin tu, kenapa budak tu buat macam tu. Itu antara punca-punca masalah yang Dreykus dah bagi tahu dalam teori ni adalah, yang pertama, dia nak dapat perhatian daripada cikgu. Yang kedua, dia nak mencabar kuasa cikgu. Yang ketiga, dia nak balas dendam pada cikgu. Yang keempat, dia menunjukkan kekurangan dia ataupun dia pasif dalam kelas. Okey, punca yang pertama iaitu murid nak dapat perhatian daripada cikgu. Macam mana nak kenal masalah ni adalah bila budak tu dia terlampau bising ataupun dia macam menghalang budak pelajar lain untuk bercakap dalam kelas. Contoh bila cikgu tanya soalan, dia angkat tangan tapi dia jerit. Maksudnya macam, cikgu pandang saya, bagi saya jawab dulu. Dia jerit-jerit macam tu, bising-bising, sampai budak lain susah nak cakap. Apa, cikgu nak susah nak panggil budak lain. Seterusnya, punca yang kedua adalah murid nak mencabar kuasa cikgu. Macam mana nak kenal dia mencabar kuasa cikgu adalah bila dia buat salah laku yang serius sikit. Contoh macam dia kacau kawan dia, dia bising-bising, lepas tu dia tolak-tolak ke apa, lepas tu dia baling-baling barang madam ke. Jadi bila budak ni buat macam ni, macam mana cikgu tu nak handle? Yang pertama adalah cikgu tu asingkan budak yang buat masalah tu, dia duduk seorang kat belakang, bagi dia duduk seorang. Lepas tu biarkan dia duduk situ, fikir pasal kesilapan dia. Lepas tu nanti bila dia dah sedar apa yang salah yang dia dah buat, lepas tu dia dah boleh join balik, bagi kerjasama dekat cikgu. Bila dia dah puan elok balik, cikgu bagi dia join balik, duduk tempat sama, duduk tempat asal dia balik. Lepas tu, kemudian cikgu, secara lain cikgu nak handle masalah cabar kuasa ni adalah cikgu bagi tahu kesan daripada tindakan dia. Contohnya, bila awak buat buruk macam ni, apa yang saya akan buat kat awak? Saya akan baik kat awak ke? Saya akan alih ke tempat duduk awak ke? Macam tu. Okay, kemudian yang ketiga iaitu membalas dendam. Yang balas dendam ni pula cara dia sama juga macam yang mencabar kuasa tadi. Cikgu alihkan ataupun cikgu bagi tahu kesan buatan dia. Okey, yang keempat, apabila student tu dia tunjukkan kekurangan dia, macam mana cikgu nak tahu adalah student tu bila dalam kelas dia pinggirkan diri dia sendiri ataupun dia senyap je. Dia macam tak ambil part dalam lesson tu. Dia tak join kawan-kawan dia sekali cakap ke, tak jawab soalan ke, tak, dia senyap je. Jadi bila budak tu buat macam ni, cikgu tu dia kena sama ada dia ubah lesson dia, modify supaya lebih sesuai dengan student tu, ataupun dia boleh bagi arahan yang lebih sesuai, lebih senang faham, supaya budak tu boleh ikut arahan tu, lepas tu dia boleh join lesson tu. Ataupun cikgu tu bagi lebih perhatian pada budak yang pasif ni, lepas tu bagi dia kata-kata semangat, motivasi supaya dia lagi terdorong untuk bagi kerjasama dalam kelas ataupun join jawab ke dalam kelas, supaya dia lagi yakin dengan diri sendiri. Antara cara lain yang cikgu kena buat atau boleh buat untuk handle masalah disiplin budak adalah, bila budak tu buat masalah, cikgu jangan terus marah je. Cikgu kena kawal dulu, kawal diri sendiri. Lepas tu bila dah tenang tu, cikgu kena fikir tindakan yang patut cikgu buat ikut step-step yang Dreykus dah beritahu tadi, supaya nanti bila cikgu tu marah, budak ni akan cepat takut. Dan bila dia takut, dia tak takut
buat perbuatan tu, tapi dia takut dengan cikgu tu. Jadi dia tak sedar perbuatan dia ni salah ke betul, tapi dia tahu perbuatan tu boleh buat cikgu tu marah. Jadi cikgu kena kawal kemarahan dia dan ambil tindakan yang sepatutnya pada murid tu. Lepas tu kemudian cikgu boleh jumpa secara personal, contoh macam tu lepas waktu rehat ke, waktu balik ke, cikgu panggil dia, jumpa dia, cakap slow-slow seorang-seorang, bagi tahu apa yang awak buat ni salah. Jadi next class atau next time saya nak tengok awak buat macam ni, macam ni, macam ni, supaya saya boleh bagi awak layanan yang betul. Okey, antara kelebihan teori ni adalah dia memberikan langkah-langkah yang teratur pada cikgu tentang cara dia nak handle budak tu. Jadi bila ada satu masalah disiplin yang budak ni buat, cikgu tu dah tahu step-step yang dia kena buat untuk selesaikan masalah tu. Jadi kelas tu jadi teratur je, flow dia tak terganggu. Okay, kemudian teori ni juga dia lebihkan pada membina hubungan yang positif atau yang hubungan yang elok antara murid dengan cikgu tu. Sebab teori ni dia tak include hukuman pada murid. Dia sebaliknya dia macam bagi pilihan pada murid tu apa yang dia perlu buat seterusnya, macam tu. Jadi bila dia tak ada hukuman, tak kena marah, student ni akan lebih percaya atau lebih friendly dekat dekat cikgu ni. Lepas tu bila next time class, dia akan harapnya dia lebih terima lah arahan yang cikgu tu bagi, dan dia boleh berkelakuan lebih baik dalam next class bila cikgu tu dah bagi tahu kesan-kesan tu. Secara kesimpulannya, dapat kita tahu bahawa Dekes ni dia menekankan bahawa student perlu diberi pilihan oleh cikgu dalam kelas. Lepas dia tahu perbuatan dia tu salah, cikgu kena bagi dia pilihan nak ubah atau nak buat jahat lagi. Lepas tu dia kena tahu kesan daripada perbuatan, setiap perbuatan yang dia tengok tu.